بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin. Wassalamualaikum Al warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala shada la ilaha illallah wa sallallahu Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kita bertemu dalam My Quran Time. baca faham amal pada hari ini. Kita sama-sama mengucapkan syukur pada Allah Subhanahu kita dapat bersama untuk melihat kepada surah baru, surah yang ke-8 surah Al-Anfal. Anfal Surah Madaniyah dan pada hari ini kita bersama dengan Ustaz Tarbizi Abdul Rahman. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah Ustaz. Biru ah. Ha? Biru hari ini Ustaz. Okay. Ya merah. Okey, alhamdulillah. Hari ini kita surah baru Ustaz. Subhanallah. Semangat Ustaz. Semangat bersama ya. dengan tuan-tuan yang berada di rumah ya, semangat untuk share, untuk berkongsi InshaAllah. dan kita bercakap tentang surah Al-Anfal ini surah Usaz. yang terkenal Ustaz ya. Oh, subhanallah. Ya, biasanya kalau musabaqah Ustaz Betul. ada cerita. Biasanya kalau dalam musabaqah tu kalau macam saya budak-budak dulu ya ee uh, bila cikgu tanya ke ustaz tanya ah uh, Tamizi nak baca surah apa Al-Anfal lah Al uh, tak tahu jadi suka baca okay, masa ya. tu suka baca je lah tak faham lagi Masya tapi rupanya surah ini wah. memang sebenarnya amat uh, istimewa ya, ya bersama tuan-tuan dan dia adalah susu galur ataupun ada kaitan dengan surah Al-Baqarah surah ya. ad surah Ali Imran Surah Al-Anfal dan ada satu lagi surah selepas ini surah At-Taubah oh, subhanallah. Ya yeah. dan surah ini apa Ideanya, kalau surah Al-Baqarah itu mula bercakap tentang Badar. Betul SAS. Yeah. Yeah. Kemudian kita melihat kepada uh, bagaimana uh, sebelum Badar ataupun kalau uh, selepas uh, kalau surah Ali Imran itu yeah. selepas Badar uh -huh. ya. Yeah. Kemudian surah Al-Anfal ini kemenangan pada Badar yeah. dan kemudian surah yang ke-9 ini bukan sekadar kemenangan pada Badar tetapi kemenangan umat Islam ya. uh, Fatu Mekah. Allah, Allah. Jadi apa kaitannya daripada Al-Baqarah um, kepada Ali Imran kepada Al-Anfal dan juga At-Taubah ini ia adalah satu perkara yang kita ingin baca bersama pada hari ini kita lihat dahulu sinopsis halaman yang pertama. Yaitu pada ayat yang pertama kita akan melihat kepada pertanyaan tentang hukum pembahagian harta rampasan perang dan penjelasan sifat orang beriman ya walaupun bermula dengan anfal dengan harta rampasan tapi bukanlah harta rampasan yang yang ditekankan ada sesuatu yang lebih penting yang perlu diperjuangkan oleh para sahabat juga kepada kita pada tahun 2021 ini dan seterusnya pada ayat 5 hingga 8 keengganan sebahagian orang beriman untuk memerangi kaum Quraisy dalam perang Badar dan ini adalah intipati ataupun ringkasan pada halaman 177. Dan kita nak baca saat ini pada ya. peringkat awal ini, ayat 1 hingga 5. Di mana tuan-tuan, bila bercakap tentang perang ia bukanlah sebagai cara segala-galanya ya, itu kita kena faham iaitu perang di dalam Islam ini kalau kita bercakap tentang perang dahulu ada tiga kaedah ustaz ya, ya. iaitu yang pertama ialah uh, sebagai balas ya membalas hmm. dendam itu yang pertama yang kedua adalah untuk mempertahankan diri dan yang ketiganya adalah untuk kalau kita tengok orang yang kita tak suka hmm. je kita rasa dia ni mungkin nak serang saya ya. kita serang dia dulu ha ya jadi umat Islam dia tidak kepada yang ke pertama dan tidak yang ketiga. Betul sas. Umat Islam kalau di Mekah itu hmm. sampaikan tak boleh langsung berperang. Ya, ya istilahnya kalau sekarang ni namanya apa? Silent uh, apa? Silent uh, protest. Ah ha, macam apa dibuat oleh Mahatma Gandhi. Ya. ya, umat Islam di di Mekah itu seawal dahulu lagi Mahatma yes, Gandhi sah. baru lagi kan. Uh -huh. Seawal dulu tidak dibenarkan. Kemudian bila sampai ke Madinah ya baru dibenarkan itu pun untuk melindungi diri bila kena serang barulah akan akan balas balik ya bukannya kerana nak balas dendam bukannya kerana nak uh, nak, nak, nak uh, istilahnya preemptif tadilah dia teka orang ni rasanya musuh ni kita serang dulu takut diserang yeah. kita dulu itu bukan kaedah dia dalam di dalam Islam jadi mari sama-sama kita mulakan bacaan ayat 1 hingga 5 surah al-anfal surah madaniyah yang memberi kepada kita panduan bagaimana disiplin dalam organisasi disiplin untuk berjaya silakan ustaz selamat mengasihkan fatans faszul bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ba'd. -ba Khabar tuan-tuan dan puan-puan sahabat-sahabat Al-Quran ibu ayah yang berkali ada tu tengah buat apa tu? Tengah masak ke? Tuan-tuan <guluh> dan puan-puan ada yang bekerja-kerja hari ni masak sebab nak terus nak bersama semalam diwawarkan hari ini kita nak bersama dengan surah, surah baru. baru, jadi memang hari ini bersemangat saat masa awal hari ini saat mm uh -huh. uh, nasi belum masuk lah masuk dulu <guluh> -tuan. okay, <guluh> -tuan okay, subhanallah tuan-tuan dan puan-puan Allahuakbar inilah pejam celik-pejam celik kita tuan-tuan dah -tuan. juzuk sembilan dan hampir sepuluh juzuk maknanya nak hampir nak masuk ke satu pertiga daripada Al-Quran Allahu Akbar beruntungnya tuan-tuan tanyalah saya ucapkan Ibu Ayah tuan-tuan dan -tuan, perempuan sahabat Al-Quran yang tak pernah luntur semangatnya terus bersemangat terus rasa menghargai hadiah daripada Allah SWT dan hari ini kita nak mula menjejaki Uh, apa kisah ataupun ibrah uh, di sebalik surah al-anfal yang selalu kita baca mari kita baca dulu uh, ayat yang pertama hingga ayat yang ke lima lima sah insyaallah wah panjang juga ni okey tuan-tuan sudah bersedia wah, kata orang kampung saya are you ready <laughs> subhanallah untuk kita Baca sama-sama kita ngaji sama-sama lima ayat ini dan saya nak cuba permulaan ini Ustaz. dengan taranum yang dimenati oleh saya dan juga sahabat-sahabat semua lah hijaz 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 ya. Jom kita tonton pemandu. Al-Abidah Himanasya Bismillahirrahmanirrahim يسالونك عن الانفال قل الانفال لله والرسول فاتقوا الله واصلحوا ذات بينكم واطيعوا الله ورسوله ان كنتم إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وإذا تليت يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك كريم كما اخرجك ربك من بيتك بالحق وان فريقا من المؤمنين لكارهون Qadallahu alazim. Firdaus alazim gitulah bacaan daripada ayat 1 hingga 5 surah al-Anfal. Maksudnya al-Anfal ini maksudnya harta rampasan perang. Dia sebenarnya ada ghanimah, ada al-Anfal ataupun nafal dan juga al-faiu Ada beberapa istilah. Jadi apakah maksud Wanimah dulu? Ha, kerana kita nanti akan jumpa pada ayat 41 nanti Wanimah. Ya. Wanimah ini adalah harta rampasan yang belum lagi dibahagi-bahagi Ustaz. Ya. Ha, Al-Anfal ini adalah apabila ia telah dikumpulkan kepada depan ketua panglima perang contohnya. Kemudian ya. dia akan dibahagikan kepada lima bahagian. ...satu bahagian untuk ketua ya untuk ya. imam tersebut imam tu adalah dia punya syaratnya dan kemudian 4.5 itu akan di disebar-sebarkan ataupun dibahagikan kepada tentera-tentera selepas dia dah bagilah kepada penunjuk jalan hmm. pemberi air apa sebagainya ya. jadi ada uh, kaedah untuk membahagi-bahagikan hmm. jadi maksudnya al-anfal ini selepas uh, imam ataupun ketua dah ya, panglima dah, dah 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 kumpul dan bagikan bukan main ambil-ambil saja hmm. ya. Jadi ini adalah maksud Al-Anfal yas'alunaka 'anil anfal mereka bertanya kepadamu Muhammad tentang pembahagian harta rampasan perang. Kita melihat kepada surah Al-Anfal ini hadir selepas surah Al-A'raf. Hmm. Salah satu tanasub ataupun kaitannya kalau kita masih ingat lagi ustaz ya, hmm. semalam kita bercakap tentang dua penyakit yang perlu diubati hmm. iaitu lalai dan juga sombong sombong ya lalai itu apabila kita tidak lalai zikir kepada Allah Subhanahu taala bil ghudu wal asal iaitu pada waktu pagi dan petang dan jangan jadi orang yang lalai pada ayat 205 kemudian yang ayat 206 itu adalah selalu bersujud ya, ya kerana orang yang tak sujud contohnya tuan-tuan tengok ada kawan ke ataupun diri sendiri ya. kan lambat sujud ataupun tak nak sujud Wah. tak nak semayang rahsianya adalah sombong Ah ha, ya rahsianya sombong itu kerana iblis dia akan cuba untuk me, memperkotak-katikkan yeah. manusia kadang-kadang kita rasa orang tu baik hmm. kan tetapi sebenar hakikatnya dalam diri ada sombong kalau tak sombong mengapa tak sujud hmm. ha kan itu dia punya panduannya tapi kalau katakan ada yang kata dia tak sujud itu mungkin pasal dia tak tahu itu kerana lalai hmm. maka lalai itu salah satu sumbernya ialah kena ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga baca Quran ya baca Quran dan kemudian kita belajar Quran my Quran time ini adalah untuk kita mengubat lalai Allah. dan kita akan terkejut Betul. ya bila kita selalu baca Quran ini dari masa ke semasa kita makin berjaga-jaga ya, itu kesan Kesan yang tuan-tuan mungkin ada pengalaman, kita dah sembilan juzuk nak masuk, sepuluh juzuk yeah. ni Ustaz, ya. dah masuk surah yang ke-8 ini. Saya yakin pada tuan-tuan, kita dah perasan ubat itu mula masuk ke dalam hati kita, kita dah mula, kita boleh dapat detect sebenarnya Ustaz. Ya. Yeah. Orang yang selalu bersama dengan Al-Quran ni makin lama, makin dia kurang sombong walaupun dia berharta ataupun dia berkuasa. Allah dia tetap tidak sombong. Kalau tersombong pun dia cepat-cepat istighfar pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana apa? Kerana di dalam al-Quran ini penuh dengan ubat untuk lalai dan dan juga sombong. Maka bila bercakap tentang ayat nombor satu surah al-Anfal ini, salah satu godaan daripada syaitan ialah apabila uh, bercakap tentang harta, Ustaz. Ya. ya? Jadi sahabat bercakap tentang yas'alunaka 'anil anfal, ya. Kulil anfalu lillahi war rasul dia ya, lebih kurang macam kalau katakan uh, staff bekerja dia hmm. cakap bos uh, gaji dah dapat uh, bonus ah oh. uh, bonus kan yeah. jadi uh, nabi diajarkan ya yeah, bonus tersebut amfal itu nanti kejap nanti kejap kulil anfalu lillahi war rasul iaitu apa amfal harta rampasan itu milik Allah dan Rasul yeah. bukannya 1/5 ke 1/6 ke bukan 20% 25% tak keluar lagi ustaz Betul. Ya, dia akan keluar pada ayat 41 nanti. Ya, subhanallah. 40 ayat ini lebih kurang macam, dia lebih kurang beginilah kalau hmm. katakan uh, beli mi goreng ke biasanya, yeah. beli mi goreng ke, ayah beli dua bungkus hmm. kan. Nak kongsi ni dengan 5 6 orang hmm. anak contohnya, dia letak atas meja. Ada seorang anak yang lapar contohnya uh. ataupun dua orang ke, yeah. dia pergi buka tu. Ayah ni balik-balik uh. tengok habis. Habis kan. Ayah ataupun bukan habis, mungkin dia tengah nak buka, dia dah makan mula makan. Uh mungkin si ayah akan ambil balik ya kan. dia kata ini sebenarnya ayah yang tentukan uh -uh. nak bagi pada siapa ni contohnya kan dan kemudian kena lecture kena ceramah berapa lama 40 minit wow. Ha, kan minit 41 sebenarnya abah beli ni memang untuk kamu pun kan dah dah nah. sini makan Nanti tuan-tuan kita akan berjumpa dengan 41 ayat 41 nanti kita ba -ba -ba. akan berjumpa. Sebenarnya ada hak kepada para sahabat tetapi Allah bagi lecture dahulu. Mm hmm. Allah setkan keutamaan dalam kehidupan bagi para sahabat juga kepada kita dalam perjuangan hidup kita ini kulil anfa dudillahi wa rasul. Ya. Yang penting Allah dan Rasul bertakwalah kepada Allah dan baiki zata hubungan sesama kamu Waktu atii Allah wa rasulahu in kuntum mukminin. Ya. Jika kamu orang-orang yang beriman, mukminin ini maksudnya orang betul-betul ber, beriman. Jadi bagaimana lecture ni maksudnya uh, ayah ni dah lecture kepada si anak tadi lah. Kamu kena ingat, kamu ni kena jadi baik, amalan Kamu kena ingat pada adik beradik kamu, apa sebagainya. Maka di dalam ayat nombor dua ini Allah mengingatkan macam mana ciri orang yang baik yang beriman. Ini ayat yang terkenal Ustaz ya. Nak minta Ustaz baca sekali ya. lagi pasal ayat terkenal ni kita nak lihat apakah ciri orang yang betul-betul beriman. Allah. Ya, ada ada tiga perkara di dalam ayat dumbo dua ini. Jom kita baca sekali lagi. Baik, terima kasih Al-Fadhil Fazrul menarik ya? permulaan hari ini. Subhanallah. Maknanya... Ini lecture lah Ustaz ya. <laughs> kepada sahabat, eh? nanti dulu jangan ambil <laughs> lagi. <laughs> kan? ya sila katas. Jadi itu sebenarnya satu semangat juga pada kita, tuan-tuan dan puan-puan untuk kita terus dalam Al-Quran. Kalau dari segi bacaan tu kita untuk kita terus uh, belajar, ikuti kelas-kelas pengajian Al-Quran dan sebagainya. Jangan jangan putus asa. Jangan rasa macam uh, apa? Uh, kalau kata orang kampung saya, sahab, better late than never." Oh. <laughs> Contoh contohlah <hebat> tu. <laughs> Contoh, ya maksudnya walaupun tak apa kita belajar tak apa. Kita sebut daripada alif sampai ya tu tak apa tapi betul sebutan kita. Ha, daripada supaya kita tak termasuk dalam kalangan yang lalai tadi ustaz. Ha, kan? Bila tu jadi sombong tak apalah saya tak baca tak ajar tak apa saya Quran ni. Ya. Saya sombong ada sifat sombong tu. Saya jadi minta-minta Allah hilangkan dan Allah tambah keseronokan kita dengan al-Quran insya-Allah. Jadi ayat yang kedua Um... ayat yang seronok ni ayat yang suka untuk kita selalu baca dan ayat yang sangat uh, powerful maksud dia jadi Ustaz Fazrul akan terangkan kita baca dulu ayat yang kedua eh. A'udzubillahi minasyaitanirrajim <says> Innamal mu'minun alladhina idza dhukirallahu اذا ذكر هم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون صدق الله العظيم Surah al ayat yang kedua ini Allah menceritakan kepada kita sesungguhnya orang-orang yang beriman adalah mereka yang apabila disebutkan nama Allah gemetar hatinya dan apabila dibacakan ayat-ayat kepada mereka bertambah kuat imannya dan hanya kepada Tuhan mereka bertawakal. Ada tiga perkara Ustaznya, orang yang betul-betul beriman ya bukan orang yang sedang nak beriman. Orang yang betul-betul beriman. Ini dalam kata nama ya isim di sini ini perkara yang perlu diberi perhatian itu sebabnya pada ayat 1 di hujung itu inkuntum mukminin jika kamu betul-betul beriman maka kena ikut kepada panduan ini apa tanda orang beriman yang sebenar-benarnya ya iaitu macam kalau doktor dengan oh, kan doktor merawat tu ya jadi kalau orang tu baru merawat sekali kita panggil dia apa tak sesuai doktor kan okay. ha jadi kalau doktor tu memang kita tahu dah Allah. dia memang merawat orang mukminun itu dia memang dah ada karakter ini hmm. bukan sekali sekala saja hmm. ha, kalau sekali sekala saja ingat nama Allah sekali saja. <laughs> yang kala itu tak berapa ingat <laughs> yang itu bukan namanya mukminun ya. ha, dia mungkin baru nak ber beriman Yu'minun. baik jadi yang pertama ialah idza zukurallahu Wajilat jallat qulubuhum diingatkan nama Allah akan gementar hatinya. Apa maksud gementar? Maksudnya dia terkesan maksudnya. Ah ha, berbanding dengan dia gementar bahasa bahasa kampung Ustaz tu biasanya apa? vibrate. Ha, ha kan? Jadi bila dia vibrate telefon, kadang-kadang dia ha, rasa gurur, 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 ya. lebih tergetar daripada Allahu akbar Allahu akbar. Allah. akbar. Saya Allah. maksudnya ada masalah pada iman. Ya. Dan ini Allah kata sebagai ni lecture ni ustaz ya dia yeah. 40 ayat ini sebagai peringatan kepada saya untuk setkan priority bahawa sebenarnya berbanding dengan tanya pasal harta rampasan kamu kena bina saya kena bina tentang iman ini dahulu itu adalah satu satu khazanah satu uh, apa harta karun yeah. yang lebih bermakna daripada amfal itu Sebabnya Allah bawakan perkara ini jadi yang pertama apa kalau orang beriman diingatkan nama Allah gementar hatinya keutamaannya wa idza tuliyat alaihim ayatuhu dibacakan ayat Allah bertambah imannya ya bila dengar pada ayat al-Quran dengar yes. saja mm -hmm. dia rasa hatinya itu bertambah iman dan tanda tambah iman ini apa wa ala rabbihim yatawakkalun iaitu dia amat bertawakal kepada Allah bila tawakal pada Allah ni ustaz ya ada yeah. Allah ada 99 nama tu Allah. kalau bertawakal pada aziz yang berkuasa dia jadi bersemangat bila dia tawakal kepada rahim dia menjadi lebih penyayang dia rasa macam nak marah ya tapi bila dia tawakal ya Allah aku tawakal padamu ya Allah ketika uh, marah ke apa ke waktu itu dia akan menjadi kalau dia bertawakal pada assalam dia mensejahterakan dia rasa uh -huh. lebih mudah tak nak kacau pada orang lain uh -huh. ya itu kesan tawakal kepada Allah Subhanahu taala membawa kepada perkataan pilihan kita pada hari ini sama-sama kita saksikan saala Sa iaitu perkataan yang bermula pertama sekali itu yasalu naka al-anfal sahabat bertanya ia menyoal meminta uh, bagaimana nak bagaimana bahagian mereka ya selama ini kalau di Mekah itu kalau orang biasa ya. dapat mana saja ambil saja tapi kali ini hmm. tentera Islam ada disiplin Betul. bukan main ambil saja ya. kalau main ambil saja memang ya. orang yang dekat dapat ya. orang yang jauh tak dapat tak cicuplah eh? Ah, tak, dia tak cok, cok, dia lah. tak, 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 cok. tak Ha, kan? Jadi inilah yang kita nak belajar. Sama-sama kita berehat sebentar. Sebelum ini kita menyambung macam mana komentar ya. awal tentang surah Al-Anfal. Kita kembali semula. My Quran Time. Baca faham amal insyaAllah. Bila nur melimpah di hati manusia itu bangun dari alam kegelapan ibarat mata yang berseri. Allah, dapatkan yang. ...original <laughs> original di pasaran, <laughs> insyaAllah. Itu antara baik-baik lirik. Bila Nur melimpah di hati Betul. daripada Rabbani. Rabani. Dan ada satu tambahan dia itu... ...bila Quran dan Sunnah didaulatkan... ...ketika itu jiwa dikorbankan. Betul. Harta kemewahan dilaburkan demi untuk agama kebenaran. Ini antara isi daripada halaman ini. Betul, yang berkaitan dengan bila orang beriman itu... ...diingatkan nama Allah. Betul, bergetar hatinya bila dibacakan ayat-ayat Allah ini dia terus sahaja bertambah iman dan iman yang bertambah ini uh, dia bukan duduk diam Ustaz ni eh? betul Ustaz dia mesti nak buat sesuatu ya betul. dan sesuatu itu yang kita nak sambung selepas ini nantilah ya, ya tapi betul. teruskan tajwid ya, Ustaz hey, terima kasih Ustaz uh, Fazrul tuan-tuan dan tuan -tuan, puan-puan sahabat-sahabat al-Quran yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian seperti biasa kita nak menyambung uh, ulang kaji kita mungkin kita dah belajar dulu uh, kita ulang kaji lagi kembali uh, tentang ikhfa hakiki dan hari ini kita nak berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan huruf yang keseterusnya dalam uh, nun mati dan juga tanwin bertemu dengan huruf yang kelapan daripada huruf-huruf ikhfa hakiki. Jom kita sama-sama ikuti uh, perkongsian tajuk kita pada hari ini. iaitu lah uh, huruf shin. Ha, subhanallah huruf shin. iaitu dalam satu kalimah uh, nun mati bertemu dengan Shin satu kalimah nun mati bertemu dengan shin dalam dua kalimah dan uh, tanwin bertemu dengan huruf shin. Jadi contoh bagi satu kalimah ialah pada kalimah wa taqwa wa tansyakka. satu kemudian pada dua kalimah fa man shariba fa man shariba maknanya uh, ataupun okay, kita tengok dulu uh, pada tamrin pula idhan syatata... idhan syatata maksudnya uh, tempat ataupun huruf sin terangkat lidah kita tu ash tu kan uh, sudah tunggu dah nak sebut huruf sin nah, oh, sebut huruf shin dah tunggu cuma ada dengung dulu ikhfa tu jangan terus pergi shin jadi idgham pula uh, ha, kan izash tu tak tak kena ha, kan wa salah nun mati bertemu dengan shin ikhfa dulu tapi shin dah dah tunggu dah kan wa Idan syatata Sampai sengitlah lah tubuh saya nak tunjuk contoh oh, Maksudnya anak tubuh tu kan Kita belajar tu Ataupun satu lagi dalam kedua dua kalimah Faman syariba kan? Mi Dalam surah al falak kan Mi dalam surah Al-Nas Contohnya kan Jadi Itulah kita praktikkan nun mati bertemu dengan huruf shin, huruf yang ke-8 dan kita masih lagi dalam uh, ikhfa hakiki, satu hukum uh, tajwid yang banyak sekali sebenarnya kita jumpa dalam bacaan al-Quran kita, bahkan uh, dalam bacaan hari ini pun banyak sangat kita jumpa dan tuan-tuan uh, dan puan-puan bolehlah uh, kan uh, praktikkan. Maksudnya dah belajar tujuh uh, lapan huruf hari ini, sebelum, sebelum ini dah sampai ke huruf yang ke-8 ni dah boleh tanda dekat ataupun buat note dekat Quran kita atau buku kita. Okey. Uh, nun mati bertemu dengan fa bulat, contohnya apa lagi uh, kan uh, nun mati bertemu dengan ta oh kita dah praktikkan. kan uh, hukum tajuk kita nama apa alamat nama tak berapa ingat lagi lah Ustaz Fazrul nak uh, uh, hukum tahu dengung dua harakat nama insyaallah lepas raya ingat apa contoh contoh jadi maksudnya teruslah uh, bersemangat untuk belajar insyaallah Ustaz terima kasih diucapkan pada Ustaz Termizi yang berkongsi tentang ifa hakiki Ustaz ya bertemu dengan shin. huruf shin huruf ya. ke-8 pada hari ini Betul kita sahab. ada 15, 15 ya. 15, 15. Jadi ada dah setengah lah ni. Betul, sahab. ya. Alhamdulillah. Jadi kita nak teruskan. Uh, kita nampaknya tadabur kita baru dua ayat <laughs> tadi Ustaz. Ya. Yang disebabkan ayat nombor dua ini amat um, Betul, Ustaz. banyak kali kita ulang. Yeah. Dan kita pun nak mencapai tahap mu'minun. Allah ya, Allah. mu'minun itu sebagai satu status. Ustaz. Yang proses itu namanya yu'minun. Kita yes, beriman, kadang-kadang jatuh balik. Iman jatuh balik. Tapi kalau boleh kita mendapat status uh, level tahap mu'minun. Iaitu, Iza zukirallahu wajilat. Kulu buhum, ya? Menarik ni kat sini istilahnya dzukirullah aa alaihim ay ataupun wa iza tuliyat alaihim ayatuhu ya ini istilahnya uh, pasif usahnya kalau ya. katakan diingatkan dibacakan siapa yang baca tak kisah siapa baca betul masa ha, ada juga orang yang kalau pendengar penceramah dia pilih penceramah betul. ha dia penceramah A eh, dia kata oh saya nak pergi uh -huh. yang ini saya tak dapatlah dia punya mesejnya. Uh -huh. Yang ini kalau jadi orang yang beriman yang sebenar-benarnya kita mempunyai kemahiran apa siapa-siapa sahaja kadang-kadang dapat daripada YouTube, kadang-kadang dapat daripada anak datang, oh. daripada penceramah kita suka, penceramah kita Semang tak berapa Allah. suka, kita tetap juga kalau dia ingatkan kepada Allah, hatta kepada orang tegur kita Ustaz ya. Yes. Orang musuh bagi kita tegur kita, eh, kau tak semayangkah? ke? Oh. kan, kalau ada orang yang bukan oh. Islam kata, eh, ini sekarang bukan waktu you <laughs> pergi Tuhan Allah, Betul. kan? maksudnya waktu itu kita alamat kan kita gemetar kita ter tergetar di situ ya, itu tanda orang beriman yang sebenarnya jadi uh, yang ketiga wa ala rabbihim kalau ada dua perkara tersebut insyaallah kita menjadi orang yang amat bertawakal bergantung kepada Allah dan tanda orang bertawakal ini dijelaskan pada ayat nombor tiga... dua perkara iaitu mendirikan solat dan juga dia daripada rezeki yang ada diberi ya bukannya dia dapat apa kaitan dengan ayat pertama? Ayat pertama sahabat bertanya, "Yas alunaka anil anfal, kami dapat apa?" Betul. Kan? Allah kata, "Sebelum kamu dapat apa-apa, uh -huh. sebelum diberitahu kamu nak dapat mi ke, nak dapat pisang goreng ke apa ke, uh -huh. dapat komisen ke, pastikan iman itu telah dibina betul-betul kerana itu lebih berharga daripada anfal." Anfal dapat, dapat bukan uh -huh. tak dapat. Tetapi itu perlu dibuat kerana apa? Kejayaan umat Islam pada Badar itu adalah kerana disiplin iman bukan kerana disiplin dapat harta karun ha, ataupun harta rampasan ya. Ustaz ya. Jadi Allah menyatakan pada ayat yang keempat... 4 ulai mu'minuna haqqan. Allah mengiktiraf inilah orang beriman yang sebenar-benarnya lahum darajat mereka itu dapat darjat pelbagai. Nah darjat pelbagai ni Ustaz ya. Ada orang yang sampai ke syurga, ya. ada orang kata kita dapat satu syurga ke? Ya. Tak kita dapat boleh dapat lebih daripada satu wow. syurga. Subhanallah. Ha, dia kalau macam orang polis ke tentera yeah. kan ada yang apa paku yeah. tu paku. kan ada tiga paku, empat paku. Ha, kan kalau kita tanya mengapa nak banyak paku kan? Uh -huh. Satu Betul. paku cukup. Lah, subhanallah kan. Tapi sebenarnya manusia memang suka suka apa sat? Suka paku-paku. Bukan <laughs> suka paku-paku, suka pelbagai darajat. Kalau kita dapat tiga, empat rumah kita dah suka ya berbanding dengan satu rumah, yeah. Allah menawarkan kepada kita darajat banyak Da, uh, uh, pangkat di dalam syurga ini adalah balasan kepada orang yang yang beriman dan juga keampunan dan yang ketiganya warizkun karim ha uh, iaitu rezeki yang mulia lebih mulia daripada anfal anfal ini ialah dia dapat daripada rampasan perang ustaz ya tetapi Allah boleh bagi tak payah rampas-rampas pun Minta, kamu dapat subhanallah syaratnya kamu jangan hanya bercakap tentang komisen ataupun mi goreng tadi ustaz ya tapi mesti berbaik-baik dengan adik-beradik ya. buat baik insyaallah abah boleh beli bukan dua ya. mi goreng Masyarakat. lima mi goreng baru, pun baru. abah boleh beli itu baru ayah Betul. belum lagi kita bercakap Allah pencipta kepada si ayah Betul. jadi ayat kelima sebagai satu peringatan kita nak baca sekali lagi ayat kelima terus sampai ayat yang ke-8 bersama Ustaz Baik, Ustaz. Terima kasih kepada Ustaz uh, Fazrul. Tuan-tuan dan puan uh, jom kita terus saja menyambung bacaan kita seterusnya ayat yang kelima sehingga ayat yang ke-8. Tadi pun permulaan tadi kita dah baca Hijaz. Jadi yang seterusnya ni Ustaz, tuan-tuan dan puan Ustaz nak saya bacakan. Ustaz boleh nahwan, okey? Masya-Allah. Nahawan yang dipinta oleh Ustaz kita hari ini. Jom tuan-tuan dan puan-puan, kita cuba. Jangan tak ketahuan sana. Insya kita Allah. cuba tuan-tuan dan puan-puan, taranum nahawan. Eh? InsyaAllah. A'udhu billahi <tuh> Kama akhrajaka rabbuka min baytika bilhaq. Wa inna fariqam من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبينك كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ تكون لكم ويريد الله ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون صدق الله العظيم Azim, gitulah bacaan daripada ayat yang ke-5 hingga ke-8 untuk kita memahami bagaimana Allah menyiapkan ataupun membuat ya. analisis kepada kemenangan Badar. Perang pertama yang berlaku pada dua hijrah upuhnya kemenangan itu sebenarnya bukanlah tiba-tiba sahaja sahabat pergi hmm. perang menang hmm. ya ataupun tiba-tiba bersemangat perang hmm. menang ya bukan begitu ya ada analisis yang Allah beritahu ya ada up and down ada masa bersemangat tak bersemangatnya ya. dan Allah kongsikan sebagaimana dalam ayat yang ke kelima, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil iaitu sebagaimana Tuhanmu menyuruhmu pergi daripada rumahmu dengan kebenaran meskipun sesungguhnya sebahagian daripada orang-orang yang beriman itu tidak menyukainya apa point dia sebenarnya di Mekah ialah pasif ya. ataupun uh, silent uh, protest protest ya. walaupun nak berperang tetap tidak dibenarkan oleh Allah selama 13 tahun selama 13 tahun tetapi bila dia sudah sampai ke ke Madinah ini bila Allah kata bahawa okey sekarang dibenarkan kamu keluar daripada rumah kamu untuk berjuang mempertahankan kepada diri maka pada waktu ini wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun sebahagian daripada kaum beriman itu orang beriman ustaz ya al mu'minun bukannya orang yang baru nak beriman ini memang orang yang memang bila diingatkan nama Allah baca Quran dia gemetar ya bila dibacakan ayat Allah bertambah ya bertawakal pada Allah no problem tak ada masalah tetapi pada waktu itu mereka lakarihun ada lagi perasaan eh saya tak sukalah perang <laughs> ha, kan jadi kalau zaman sekarang tuan-tuan ya kalau kita kata eh, kita dah bersedia tak untuk berperang kalau ada sebahagian yang dia tak mampu ataupun dia rasa macam saya tak suka yeah. itu juga pernah berlaku pada para sahabat ya, Allah. Allah membawakan kisah realiti ini bukan utopian istilahnya ya bukan yang apa cantik-cantik sahabat ni apa tidak ada masalah iman ada ya iman tetap iman tetapi perasaan tak suka enggan untuk berperang itu ada ya dan kemudian pada ayat yang keenam yujadilunaka fil haqq iaitu mereka membantahmu Muhammad tentang kebenaran setelah jelas bahawa mereka pasti menang seakan-akan mereka dihalau kepada kematian sedangkan mereka melihat sebab kematian itu ya mereka bimbang ya. tu pasal perang ya, siapa ya. nak Betul. kan kalau kita pun kalau dengan keadaan aman di Malaysia ini ya. kita tak nak berperang langsung Betul. ya tetapi kalau katakan orang serang yang kita ya. bincang tadi orang serang kalau kita tak buat apa-apa itu namanya memang tak ada nilai ya so tak ada nilai nak serang seranglah serang <laughs> tak ya. boleh itu sebabnya di dalam Islam ini mempertahankan kepada harta kepada ya, nyawa ini adalah satu perjuangan salah satu objektif syariah kita dalam al-Quran ini ya jadi dalam hal ini ada yang kata bahawa yusaquna ilal maut dia macam dihalau macam di kalau pergi ke perang itu confirm mati ya ya ini orang yang dah beriman ini masih lagi ada yujadilu nakafil haq masih lagi berjidal masih lagi apa istilahnya berbalah dengan nabi berbeza pendapat dengan nabi wahum yang zurun ya sedangkan mereka melihat sebab kematian itu bukan semestinya perang atas katil pun boleh Betul. mati ya ataupun ketika jalan-jalan raya Betul. pun boleh mati Betul. ya semua perkara itu bukan sebab perang itu sendiri ya. jadi ayat 5 dan ayat 6 ini adalah analisis kepada bagaimana tentera Islam yang menang mm. tadi Badar kita nampak menang mm. tapi Allah bawakan dia punya psikologi uh. sahabat. Untuk apa tuan-tuan? Sebenarnya perkara ini pernah berlaku kepada Bani Israel. Ya, yes, Ya Bani Israel. Apabila uh, kita tengok Bani Israel uh, zaman Nabi uh, Musa yeah. bila Nabi Musa kata jom kita pergi ke Palestin mm -mm. kan apa jawapannya? Mm -mm. Ha uh, engkau Musa kau pergilah masuk dengan Tuhan kau. Ha kan aku kami nak duduk. Yeah itu adalah ciri yang ditunjukkan oleh bani israel pada waktu itu mereka ni pengecut mm -hmm. pengecut ya tetapi sahabat pada waktu ini mereka bukan takut mm -hmm. ya uh, mereka tak adalah takut kan tetapi mereka tak adalah sampai cakap engkau nabi muhammad engkau pergilah mm -hmm. kan tak pasal apa pasal sebenarnya orang Mekah dia dah biasa kena kena apa kena libas Betul. kan jadi mereka kata okey jom kita pergi Betul. tapi orang Madinah dia rasa macam kita tak berapa biasa jadi dia cuba untuk berdiplomasi ha. ya jadi di sini sebenarnya kita melihat bahawa penting sangat untuk kita menghargai sebagai ketua lah sebagai oh. ketua menghargai ada anak buah yang lemah semangat ada anak buah yang kuat semangat yeah. yang kuat semangat itu kerana dia telah dibina didisiplinkan teruskan yeah. kalau ada yang lemah semangat nabi keluarkan mereka tak ya yeah. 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 oh. ha, kalau katakan waktu uh, bertemu dengan jalut tadi ustaz cakap yeah. Farman Syariba tadi Syaribah. kan yeah. yang nah, uh, minum daripada sungai itu Waktu tu dah ada tentera yang tak lepas tak lepas dah. Ya. Yang minum daripada air sungai itu habis dah, uh -huh. dah tertinggal dah. Uh -huh. Yang dah lulus pun lepas tu dia kata dia tengok kat depan tu uh -huh. tentera apa orang kat sandu badan sadu dia kata eh la kan tidak kami tak mampu ni. Uh -huh. Maka apa yang perlu dibuat tuan-tuan? Orang yang kuat iman pada waktu itu yang positif ingatkan dia kata uh -huh. orang sikit pun boleh Selalu. kalahkan yang yang, yang ramai. Jadi apabila ada benda-benda negatif dalam pasukan kita, dalam keluarga kita ayah ke ibu ke adik-beradik yang ada perkara positif itu kena cepat-cepat cantas negatif-negatif hmm. tersebut. Kerana apa? Kalau tidak dia akan mula lemah, lemah, hmm. lemah dan itu Allah tunjukkan dalam peristiwa Uhud. Subhanallah. Ya, yang kita boleh belajar nanti lah bila kita sampai pada halaman uh, muka surat ataupun ayat 41 ke atas nanti. Jadi pada ayat yang ke-7 ya dan ingatlah ketika Allah menjanjikan kepadamu bahawa salah satu daripada dua golongan adalah untukmu sedangkan kamu menginginkan bahawa yang tidak mempunyai kekuatan senjatalah untukmu tetapi Allah hendak membenarkan yang benar dan memusnahkan orang kafir sampai ke akar umbinya ceritanya sekarang dah, dah ada dua kelompok ustaz kan yes, tapi yes. mereka pergi bila mereka pergi apa yang berlaku ialah uh, dia nak dua pilihan satu yang bersemangat ini dia nak jumpa kepada kafilah yang ada syauka. Ya. Syaukah ini ialah ada senjata tajam. Maksudnya mereka ni dah nak berperang ni. Satu lagi dia kata kalau boleh kita ni nak pergi jumpa caravan kepada apa unta yang ada barang-barang dagangan ya. dia. Bukan ada ah uh, tombak, ada senjata-senjata tajam yang memang datang untuk berperang. Jadi ada dua. Tapi apakah ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala Allah menetapkan mereka bertemu dengan yang ada syaukah. yang ada senjata itu dan akhirnya berperang kerana wayuridullahu ayyuhil haqq bikalimati kerana Allah ingin menjelaskan kebenaran dengan kalimahnya dan juga nak potong-potong kepada ya. orang orang kafir sampai ke akar dia ya, ya. jadi apakah pelajaran untuk kita sebenarnya kadang-kadang kita rancang nak buat A Ustaz, ya. nak ambil jalan mudah sikit Kadang-kadang Allah bagi jalan B. Kita nak 2021 ini boleh apa, Ustaz? Boleh pergi berjalan ke London, kan? Allah. Ya, tapi Allah tetapkan apa, tuan-tuan? Ha, ha. Masih lagi Betul. kita dekat PKP ha, ha. kerana... Kita uh, buat masih berperang, Ustaz. Masih lagi, <laughs> ya. Kerana sebenarnya Allah ma'alam tapi Allah nak kita dekat dengan Quran, Ustaz. Allah. Ustaz rasanya Allah. kalau uh, ramai boleh pergi Allah. London ke <laughs> pergi ke New York ni... Rasanya Betul, Ustaz. ramai tak tengok dekat Quran. Time. Ya, Ustaz. Semua dah sibuk dah begitu. Betul, kita Ustaz. doakan yang terbaik. Li haqq wa yubtil al-batil walau karihal mujrimun Allah tetap akan menghancurkan kebatilan walaupun orang yang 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 derhaka ini benci kepada perkara tersebut membawa kepada situasi pelajaran halaman 177 kita pada hari ini sama-sama kita lihat itulah apa yang dinyatakan mereka bertanya dengan sahabat bertanya, kan, berapa bahagian kita? Ya, itu bahagian itu Allah dan Rasul. Semang jangan kita utamakan sangat sehingga kita bergaduh seperti zaman jahiliah Dan di sebelah kanan itu, ya, bila dengar nama Allah gementar. Jangan pula kita tak terkesan dengan nama Allah. Dan di bawah itu Wahyu dah suruh pergi berperang. Ada, ada sahabat yang takut, Betul. ada yang Uh, yang tak takut uh, kerana iman, tawakal itu yang menyebabkan perlunya mempertahankan keamanan dan juga tauhid itu sendiri. Jadi ini antara gambaran yang membawa kepada resolusi kita pada hari ini. Bersama-sama kita saksikan. Yang pertama utamakan Allah dan Rasul berbanding harta dalam berjuang. Ini perkara yang perlu sangat kita bina agar ia tidak mencemar kepada kualiti orang-orang yang berjuang dalam organisasi bisnes, dalam organisasi dakwah, dalam organisasi keluarga masing-masing. Yang pertama. Yang kedua, ingat Allah, baca Quran dan bertawakal untuk menjadi orang yang benar-benar berkualiti. Istilahnya Al-Mu'minun. Dan yang ketiga, semangat juang perlu dibina dalam pasukan agar agama Islam dapat ditinggikan. Sebagaimana dinyatakan pada ayat yang keenam, walaupun ada yang berbantah, tetapi pastikan ia dicantas pada perkara-perkara negatif agar terus berjuang melaksanakan kebaikan kita berdoa susas ya. agar kita dapat ambil pelajaran الأنفال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا الله ويا رحمن ويا رحيم أمپنك دوسا دوسا يا الله Ampunkan dosa mak ayah kami ya Allah. Ampunkan dosa mak ayah mertua kami ya Allah. Kasihani mereka sebagaimana mereka kasih kepada kami sejak kami kecil lagi ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami saat ini kami bersama dengan kalam-Mu Al-Quran. Kami menelusuri surah Al-Anfal hari ini. Ya Allah, alangkah indahnya, alangkah bahagianya, alangkah barakahnya. Atas kuruniaan-Mu kepada kami ini. Dapat melihat kalam-Mu, membacanya, memahaminya. Dan mudah-mudahan diberi kekuatan buat kami untuk mengamalkannya. Bi-Rahmatika Ya Arhamara. الراحمين والحمد لله رب العالمين تقبل الله امين يا رب العالمين terima kasih diucapkan pada ustaz Tirmizi Usat Tirmizi membacakan doa memimpin kita kita mengharapkan kita menjadi orang beriman yang benar-benar yang Amin. gementar hati bila nama Allah disebutkan ya. apabila kita membaca ayat ini bertambah iman meningkatkan takwa tawakal kita inilah yang kita ingin bina dalam masyarakat dalam tabung gerakan al-Quran sebagai satu usaha bersama tuan-tuan kita banyak nilai-nilai yang kita dapat daripada al-Quran kita nak bina bersama ya tabung gerakan al-Quran yang tuan-tuan boleh menyumbang bersama dan juga dapat kita bekerjasama ya. ya membawa mesej ini ke seantero dunia jadi insyaallah kita bertemu lagi Ya, InsyaAllah ya, pada uh, kali yang akan datang ya. Ya, Pada halaman uh, seterusnya ya. Dan sudah pastinya uh, Ulangan pada jam berapa Ustaz? 5 petang 10 malam, malam Dan, dan enam pagi. juga 6 pagi Rancangan ini dibawakan oleh Mufas Yang ya. harapkan tuan-tuan terus istiqamah Untuk menjadi orang beriman Al-Quran ya. Time Baca Faham Amal InsyaAllah